أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا dan rezeki yang baik wa amalan mutaqabbala dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita melanjutkan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku pintar Ilmu Tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimallahu taala. Sebuah kitab yang disusun kembali oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah taala yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang menjelaskan tentang perbahasan terkait tentang tauhid secara komprehensif yang memuatkan 12 bab. Diawali dengan bab yang pertama iaitu pengertian ilmu tauhid dan diakhiri dengan bab yang ke-12 fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Ilmu tauhid adalah merupakan kewajipan seorang muslim untuk mempelajarinya, memahaminya, menerapkannya dalam kehidupannya, yang mengajak manusia kepadanya dan dia mati di atasnya. Maka wajib atas setiap hamba untuk mempelajari urusan ini kerana ia adalah urusan yang sangat besar yang merupakan jalan keselamatan di dunia dan di negeri akhirat dan merupakan kewajipan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Berkata Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah, tidak seharusnya bagi seorang hamba yang tidak seharusnya bagi seorang hamba yang berakal meninggalkan proses memahami ilmu tauhid. Ya, dan dalil-dalil tak terhitung banyaknya yang menjelaskan hal ini. Ya, di mana Allah Taala telah mengutuskan seluruh rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam tak lain dan tak bukan untuk menegakkan perkara yang satu ini. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Al-Anbiya surah yang ke-21 ayat 25, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illallah la ilaha illa ana fa'budun. Dan kami tidak mengutuskan seorang rasul pun sebelum engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa tidak ada sesembahan yang ibadahi dengan benar ya selain aku, maka sembahlah aku. Jadi inilah kewajipan tauhid seorang hamba, iaitu yang mengesakan seluruh perbuatan si hamba dalam melaksanakan dan menunjukkan amal-amal ketaatan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan pada masa yang sama berlepas diri daripada segala kesyirikan dan sekutu-sekutunya. Baik, kita masih berada pada bab yang ke-11. Bab yang ke-11 bagaimana yang telah kita jelaskan merupakan bab yang paling luas perbahasannya, paling panjang ya, isu-isu yang diperkatakan oleh Syekh rahimahullah.
Di sini dimuatkan pada bab yang ke-11, iaitu di bawah tajuk aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Disedaraikan 28 aktiviti ataupun amalan yang merupakan ibadah. Dan kaedah dalam beribadah, ya, semua ibadah wajib ditujukan, ya, hanya kepada Allah, iaitu dengan dua syarat. Ikhlas, dilakukan kerana Allah Ta'ala. Yang kedua, mengikut aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Dan Nabi SAW telah menunjukkan contoh dan cara. Maka barang siapa yang berpaling daripada keduanya, maka itu boleh membawa dan menjurus, ya, seseorang itu kepada, ya, menjadi musyrik ataupun menjadi seorang kafir, ya, bahawa musyrikun kafirun. Dan inilah yang hendaknya dielakkan bagi kita kesemuanya, ya, dengan mempelajari bab ini agar kita selamat. Baik, pada pagi ini kita akan memasuki penjelasan Syekh rahimahullah, iaitu terhadap amalan atau aktiviti yang ke-24 pada muka surat 462, iaitu taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya. Jadi dalam bab ini, ya, Syekh rahimahullah, ya, membahaskan dengan panjang sekali. Dan perbahasan pada aktiviti yang ke-24 ini dimulai pada muka surat 462 dan akan berakhir pada 490. Dan kita akan menjelaskan dalam beberapa siri. Baik, mari kita lihat apa kata Syekh rahimahullah pada, ya, subtajuk ini, iaitu taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya. Ya, taat maknanya tunduk, ya, akur, dan melaksanakan, ya, ketaatan itu dengan berbuat. Manakala berhukum pula, apa saja yang dibuat itu mengikut ketetapan dan ketentuan yang telah ditetapkan, maknanya ikut aturan. Baik, berkata Syekh rahimahullah, sebagaimana yang disusun oleh Abu Fadli hafizahullah ta'ala, dalam kehidupan sosial, ya, kehidupan bermasyarakat, setiap manusia tidak dapat lepas dari sikap taat mentaati terhadap pihak yang lain. Seperti seorang anak yang menaati orang tuanya, seorang isteri yang menaati suaminya, seorang penduduk yang mentaati pemimpin daerah kampungnya, seorang karyawan, iaitu seorang pekerja, yang mentaati atasannya, iaitu ketuanya, juga seorang warga negara yang mentaati ulil amri, pemimpin negara tersebut. Baik, ketaatan ini adalah perkara yang memang sudah wujud dalam hidup bermasyarakat, daripada entiti yang paling kecil sampai entiti yang paling besar, iaitu ketaatan kepada pemimpin negara. Yang paling kecil entitinya adalah ketaatan dalam sebuah keluarga, anak kepada kedua orang tuanya. Kemudian keluar daripada rumahnya akan berlakulah pelbagai ketaatan, ya. Sebagai seorang hamba, ya, sebagai seorang hamba pun, setiap orang tidak boleh lepas dari bersikap mentaati Allah Tabaraka wa Ta'ala dan para Rasulnya alaihimussalam. Ya, jadi dua ketaatan, satu dari sisi urusan kehidupan manusia secara sosial, secara bermasyarakat, iaitu hubungan manusia sesama manusia, hablum minan nas. Satu lagi adalah hubungan dengan Allah Ta'ala yang terkait tentang urusan ibadah. Seorang hamba kewajipannya ada taat terhadap, iaitu Rabbnya, iaitu pemilik hamba, pencipta hamba, iaitu Allah Ta'ala, dan Rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala untuk mengajar, mendidik, memberi panduan bagaimana untuk melakukan ketaatan kepada Rabb, iaitu Allah Ta'ala. Dan sebagai seorang Muslim, ketaatan kepada Allah Azza wa Jal adalah ketaatan terbesar yang harus ditunaikan, serta tidak boleh dipalingkan kepada selainnya. Ini adalah hukum yang baku. Seorang hamba wajib mentaati, ya, tanpa sebarang penolakan. Tidak diizinkan mutlak ketaatannya kepada Allah Ta'ala, kerana itu adalah perintah dan telah ditetapkan ketentuan-ketentuan dan aturannya, sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Rasul yang diutuskan di tengah mereka. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, at-ta'atu muwafaqatul murad fa'lan lil ma'muri wa tarkan lil mahzur. Ketaatan
adalah sesuai dengan apa yang dikehendaki, mengerjakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Itulah dia definisi ketaatan. Ya. Jadi ketaatan itu adalah sesuai dengan apa yang dikehendaki, ya, yang telah ditetapkan, iaitu mengerjakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Itulah dia kesimpulan penting terkait tentang makna dan juga skop ketaatan, yang ini berbuat. Baik, sekarang kita masuk subtajuk taat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala adalah sifat seorang mukmin. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, di antara sifat dari orang-orang yang beriman adalah mendengar dan taat kepada Allah Ta'ala. Ini sifat wajib, immediate, sifat yang ada kepada setiap orang yang beriman. Siapa mereka yang beriman? Mereka yang beriman adalah mereka yang percaya, yakin, tunduk, taat, ya, menyerahkan seluruh jiwa raganya, total submission terhadap apa yang telah Allah tetapkan untuk mereka laksanakan. Itulah dia orang yang beriman. Beriman secara sempurna dari sisi i'tiqadnya, keyakinannya, ya, dari segi ucapannya, dan dari segala tingkah laku perbuatannya sempurna seluruhnya dalam, ya, menerima dan melaksanakan apa yang telah ditentukan dan ditetapkan oleh Allah Ta'ala yang membuat syariat dan aturan. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Dan mereka berkata, siapa mereka ini? Orang beriman. Kami dengar dan kami taat. Ampunilah kami, ya Rabb kami, dan kepadamu lah tempat kami kembali. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 285. Ayat ini menjelaskan tentang sifat karakter, ya, orang-orang yang beriman, ya, terhadap Rabb mereka, iaitu ciri khas mereka adalah dengar dan taat, ya, kemudian, ya, memohon keampunan kepada Allah, ya, dan menjelaskan bahawa, ya, diri mereka itu akan kembali kepada Allah, ya, kerana apa? Kita semua adalah milik Allah. Dari Allah kita datang, maka kepada Allah lah kita akan kembali. Ini adalah penjelasan tentang pengakuan kesedaran diri, self-awareness, know who we are, sedar diri. Orang yang beriman adalah orang yang sedar diri tentang siapa mereka itu, ya, apa tanggungjawab mereka, dan ke mana perjalanan akhir mereka. Jadi ini ciri khas orang yang beriman. Ya, ada pun lawan daripada itu adalah mereka-mereka yang, ya, tidak menyedari tentang hakikat diri mereka sebagai seorang hamba. Mereka menganggap mereka itu tuan, bebas melakukan apa saja, dan apa saja perintah Allah mereka abaikan, bahkan mereka menentang, mereka mengingkari, bahkan mereka berani pula untuk apa? Mencabar, sebagaimana yang berlaku pada umat-umat yang mengingkari yang diutuskan Rasul di tengah mereka. Allah Ta'ala juga berfirman, innama kana qawlal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Hanya ucapan orang-orang mukmin, dan jika mereka diajak kepada Allah dan Rasulnya agar Rasul memutuskan yakni perkara di antara mereka, mereka berkata, kami mendengar dan kami taat. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Dan siapa saja yang taat kepada Allah dan Rasulnya, serta takut kepada Allah dan bertakwa kepadanya, mereka itulah orang-orang yang mendapat kemenangan. Surah An-Nur, surah yang ke-24, ayat 51 hingga 52. Jadi ayat ini menjelaskan sifat seorang mukmin, iaitu, ya, mereka itu adalah orang-orang yang mendengar dan taat. Mendengar dan taat, dan akibatnya mereka menjadi orang yang beruntung. Jadi mendengar dan taat ini terhadap apa yang Allah perintahkan. Apa saja perkabaran daripada Rasulullah SAW, mereka membenarkan. Mereka tidak meragui, ya, dan mereka berusaha untuk menerapkan dalam diri mereka masing-masing,
Ya, kemudian mereka mengajak manusia kepadanya. Inilah ciri orang yang beriman, iaitu orang yang taat. Allah Ta'ala juga berfirman, wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ila akhir ayat. Dan tidaklah patut bagi laki-laki mukmin dan perempuan mukminah jika Allah dan Rasulnya telah menetapkan sesuatu ketetapan, lalu ada pilihan yang lain bagi mereka terhadap urusan mereka. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33, ayat 36. Jadi tidak patut, tidak layak, ya, apa-apa yang Allah datangkan, pengarahan, perintah, keterangan, ya, tiba-tiba mereka tidak mahu menerimanya. Bahkan mereka menolak serta mereka menggantikan dengan sesuatu yang lain. Dan ini adalah sikap yang buruk, ya, terhadap Allah Ta'ala. Sedangkan kewajipan seorang hamba, dia diatur, bukan mengatur. Jadi bila dia diatur, kewajipannya adalah mengikut apa yang telah diatur, bukan dia memandai-mandai mengatur dirinya sendiri. Ya, kerana Allah jadikan manusia ini sebagai makhluk yang merupakan hambanya, yang memiliki tugas dan tanggungjawab untuk dilaksanakan. Ya, dan tugas sebagai seorang hamba itu Allah telah jelaskan satu persatu secara terperinci, menerusi, ya, apa yang disampaikan oleh Rasul yang diutuskan di tengah mereka. Baik, dalam hal ini manusia terbagi menjadi 3 golongan sebagai berikut. Yang pertama, ya, dalam bab, iaitu ketaatan pada Allah. Iaitu yang pertama, orang yang tidak mendengar dan tidak taat, bahkan ia membangkang serta tidak menjunjung perintah Allah dan Rasulnya. Ini kelompok yang paling parah, ya, seperti orang-orang kafir. Ya, orang kafir itu mereka memang secara total menolak, ya, mengingkari, bahkan mereka menentang, bahkan berani pula mencabar Allah Ta'ala. Dan ini khusus bagi orang kafir, tetapi berlaku juga di kalangan orang yang mengaku beriman. Dia sudah menjadi seorang Muslim, tetapi dia memiliki sifat dan perangai sama seperti orang kafir. Dia tidak berbuat ketaatan apa-apa, bahkan dia mengingkari, menolak, dia mengabaikan, dan pelbagai lagi. Yang kedua, iaitu orang-orang yang mendengar namun tidak taat, bahkan ia menyombongkan dirinya. Ia ambil ayat-ayat Allah sebagai bahan ejekan. Ya, Allah Ta'ala berfirman, ka'allam yasma'ha ka'anna fi uzunaihi waqra fabashshirhu bi'azabin alim. Seakan-akan ada sumbatan di kedua telinganya, maka berilah kabar gembira baginya berupa azab yang pedih. Surah Luqman, surah yang ke-31, ayat 7. Allah Ta'ala juga berfirman, qalu sami'na wa asayna, ila akhir ayat. Mereka menjawab, kami mendengar tapi kami durhaka, kami bermaksiat, tak nak buat. Surah Al-Baqarah, surah yang kedua, ayat 93. Sikap golongan kedua ini lebih parah tingkat keharamannya dibandingkan sikap golongan pertama. Ya, kenapa? Kerana adanya sifat sombong. Ingkarlah sombong ni. Ya, sombong diiringi dengan ejekan, uluk-uluk, main-main. Tu memperleceh, memperlekeh. Ya, dan kelompok ini tetap ada. Dan gambaran-gambaran mereka itu, ya, nyata di setiap zaman Rasul yang diutuskan di tengah mereka. Dimulai dengan Nabi Nuh AS, bagaimana mereka mengejek, mempermain, memperolok. Ketika Nabi Nuh AS berdakwah kepada mereka siang dan malam, bukan makin berdekat mereka itu, makin jauh. Ya, istilah orang tua-tua kita guna bahasa, dah berbuih-buih mulut bercakap. Tak berkesan langsung, malahan makin jauh mereka itu, makin berada dalam kesesatan. Kemudian bermain-main, memperolok Nabi Nuh AS. Ya, sumbat telinga ketika Nabi Nuh AS berceramah, ambil tangan, tak tutup. Ya, seolah-olah Nabi Nuh AS bercakap dengan tunggul kayu. Tu ibaratnya. Ya, betapa hilangnya, betapa menghinanya mereka itu, ya, terhadap Nabi Nuh AS. Padahal Nabi Nuh AS mengajak mereka kepada jalan keselamatan. Nabi Nuh AS tidak meminta upah terhadap apa yang dia sampaikan. Dia bersusah payah untuk menyelamatkan mereka daripada azab kemurkaan Allah Ta'ala di dunia dan juga di negeri akhirat. Ini kelompok yang paling parah.
berbanding yang pertama. Yang ketiga, iaitu orang yang mendengar dan taat kepada Allah. Orang-orang seperti ini adalah orang yang beriman, iaitu mereka yang mengucapkan sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taat. Ya, surah Al-Baqarah, surah yang kedua ayat 285. Tentang mereka ini Allah Ta'ala berfirman, wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Dan barang siapa mentaati Allah dan Rasulnya, maka sungguh ia menang dengan kemenangan yang agung. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 ayat 71. Wallahul muwaffiq. Jadi apakah faedah yang kita dapat daripada pembahagian ini? Agar jangan kita terjatuh pada kelompok yang pertama dan kedua. Kerana kelompok yang pertama dan kedua ini adalah kelompok yang mendapat kemurkaan Allah Ta'ala. Dan kemurkaan Allah Ta'ala itu dikhawatirkan nanti mendapat azab yang pedih di negeri akhirat, sebagaimana yang telah berlaku pada orang-orang kafir, ya, dan orang-orang yang bermaksiat di kalangan orang yang beriman, ya, hanya Islam pada nama, tetapi dari segi praktisnya ia hilang. Dan ini banyak berlaku di kalangan kaum muslimin di dunia ini sampai ke hari ini. Ya, nama saja Islam, tapi penampilan, perlakuan, perbuatan, aturan rumah tangga tidak berjalan di atas aturan syariat. Bahkan yang parah, ada mengikut aturan cara hidupnya orang-orang kafir. Baik minum arak, dia terlibat dengan berbagai kemaksiatan, langsung tak melakukan ketaatan pada Allah Ta'ala. Jadi hendaknya kita menjadi kelompok yang ketiga, iaitu orang-orang yang sentiasa berusaha sebaik mungkin, semaksimal mungkin mengerahkan seluruh potensi dirinya, kemampuan yang Allah kurniakan padanya, untuk menjadi orang yang mendengar dan taat. Ya, maknanya segala arahan-arahan daripada Allah itu dia dengar dan dia berusaha untuk melakukannya. Ya, berusaha. Bukan dia mempermudah, dia meremeh, tidak, sekali-kali. Dan sekali-kali dia tidak pernah, iaitu mengingkari atau meragui. Ya, walaupun barangkali tidak sesuai dengan hawa nafsunya, namun ya, dia tetap mengakuinya. Contoh, seorang wanita mukmin, ayat Allah perintah dia supaya menutup aurat. Nampak sulit kan seorang wanita ni menjadi seorang muslimah? Orang-orang kafir free hair, boleh open apa saja. Ya, khususnya di zaman sekarang kita lihat berbagai berleluasa amalan-amalan seperti itu. Ya. Namun seorang muslimah diwajibkan menutup aurat seluruh anggota tubuh badannya, kecuali muka dan kedua tapak kakinya, telapak tangan. Kaki pun aurat kena tutup, ya, sampai ke tapak kaki. Kalau dilihat dari segi perspektif perbandingan dengan orang-orang kafir yang bebas itu cara berpakaian, nampak indahnya hidup mereka, tiada batasan, bebas melakukan apa saja. Ya. Adapun seorang wanita muslimah, rambutnya, ya, dia tutup dengan kerudungnya, seolah-olah rasa rimas, panas. Apatah lagi kalau kepala dia ada kutu bagi gatalnya, ya amat. Dan begitulah Allah uji. Ya. Kalau mengikut logika akal, apa salahnya? Ya, dibuka semuanya, itu kan lebih selesa hukum akal. Tetapi hukum nakal mengatakan wajib. Kenapa? Apa rasionalnya? Kalau nak dirasionalkan, barangkali sedikit sekali yang dapat dirasionalkan. Ya. Orang kafir tu muka orang okey je, elok je hidup dia, bebas kesana kemari. Ya. Sebab itu agama ini ada perkara yang boleh dirasionalkan, ada perkara yang tak boleh dirasionalkan. Kerana Allah menguji. Ada yang Allah Ta'ala khabarkan rasionalnya, ada yang Allah tidak nyatakan rasionalnya. Sebab itu kewajipan kita orang beriman adalah percaya sahaja terhadap apa yang Allah perintahkan. Kerana Allah itu dia maha mengetahui. Dan semuanya tak lain dan tak bukan, kesimpulan pentingnya adalah perintah Allah sebagai ujian. Sama ada kita benar-benar beriman atau sebaliknya. Dan dengan sedikit ujian itu yang barangkali kita rasa sulit berbanding dengan kebebasan orang-orang kafir itu, baik lelaki atau perempuan. Kerana Allah sedang menyiapkan nikmat yang tidak dapat dibandingkan dengan nikmat di dunia. Ya, iaitu apa? Syurga. Yang orang kafir mengingkarinya, tidak mempercayainya, kerana pada mereka dunia ini adalah syurga hakiki bagi mereka. Adapun orang beriman, dunia ini bukan syurga. Ya, dunia ini adalah tempat
untuk bersusah payah, berletih dalam melakukan mujahadah untuk mentaati perintah Allah dan melawan segala bisikan-bisikan ke arah lawannya, iaitu syaitan, hawa nafsu dan sebagainya. Dan memerlukan kunci yang paling utama, iaitu sabar. Dan bila seseorang berjaya melepasi ujian-ujian ini, maka dia akan merasai betapa nikmatnya kemanisan iman dia di dalam ketaatannya kepada Allah. Baik. Seterusnya, ketaatan tertinggi kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala adalah dengan mematuhi perintah Allah dan Rasulnya. Ini adalah ketaatan tertinggi. Kemuncak ketaatan seorang hamba adalah mematuhi perintah Allah dan Rasulnya. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, kesempurnaan ibadah seseorang kepada Allah Ta'ala itu adalah ketundukannya kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala, baik ia mengetahui hikmah disyariatkan suatu ibadah ataukah tidak. Kita dah sebut tadi. Perlu ke kita tanya, kenapa Allah suruh buat itu, suruh buat ini? Kenapa Allah larang itu dan ini? Sebagai fitrah manusia, tentu dia akan bertanya, apa rasionalnya? Namun ada perkara-perkara yang sebagaimana yang telah dinyatakan tak dirasionalkan, tak disebut. Ada yang disebut, contoh, kenapa Allah mengharamkan khamar, arak? Disebut dalam Quran, arak itu ada kebaikannya, tapi mudaratnya lebih banyak. Memang betul. Mudaratnya lebih banyak. Yang membawa kepada pelbagai kerosakan. Bila dia mabuk, apa yang akan berlaku? Mabuk, maka dia hilang akal, hilang kewarasan, maka dia akan bertindak di luar kawalan. Akhirnya boleh berlaku pelbagai maksiat ataupun jenayah, membunuh, bergaduh, kemudian perzinaan dan pelbagai lagi, mengeluarkan ucapan-ucapan yang boleh menyebabkan keluar daripada agama, dan begitulah seterusnya, yang hilang akal. Sedangkan agama itu nak menjaga dan memuliakan akal. Dan ada yang tak dapat dirasionalkan, cuma boleh diagak-agak, boleh diandaikan. Seperti mana Allah mengharamkan memakan daging babi. Babi tak boleh makan. Kenapa? Padahal babi itu dimakan oleh orang-orang kafir satu dunia. Tak ada kesan apa pun pada mereka. Sihat, segar bugar, panjang umur, macam kita juga. Bahkan pintar-pintar pula dia. Bahkan mereka itu adalah negara maju. Betul kan? Orang mereka, orang Jerman, orang Perancis, orang Cina, orang Jepun, orang Korea, tu makanan utama daging dia, meat dia adalah babi, pork. Maju, cerdas. Sehingga orang Islam pun pergi belajar di universiti-universiti dia. Betul kan? Universiti terkenal dunia ada di dia. Semisal universiti-universiti yang canggih, Oxford, Harvard, MIT, dan yang institut kat Singapura tu, macam-macam universiti. Orang Islam belajar. Jadi kalau nak dirasionalkan, tak dapat. Kalau mudaratnya, kalau mudarat pun still dia okey, sihat, segar tubuh badan. Sehingga kan babi tu, kalau dari segi fully utilization dia, full utilize seluruh anggota tubuh badan dia, daripada awal hidung ni sampai ke ekor. Dalam industri perubatan tak terhitung banyaknya kegunaan dia digunakan. Dalam ubat-ubatan, gelatin, berbagai. Dalam industri makanan pun dia banyak. Sehingga terpaksa negara-negara umat Islam buat persijilan halal. Nak cross check chemical composition, ada tak elemen dia, sampai tahap tu. Sulit tak? Tapi kewajipan seorang orang mukmin taat. Tak banyak songi, tak banyak soal. Dan Allah kata haram, tak boleh makan. Banyak lagi yang boleh makan. Jadi kesimpulannya adalah sebagai bentuk ujian. Bentuk ujian pada orang beriman. Sebab agama ni, dia akal tak boleh mengatasi wahyu. Wahyu kata begitu, maka terima, walaupun kontradik dengan cara pemikiran akal. Sebab akal ini sangat terhad, ada sempadan, tak boleh melepasi dan menembusi sempadan. Contoh, kekerdilan, betapa limitednya akal manusia ini berbanding dengan wahyu Allah.
Kalau Allah tak khabarkan tentang apa yang ada di langit, dia tahu tak? Tak tahu. Kalau Allah tak khabarkan tentang dirinya, tentang roh itu, dia tahu tak? Tak tahu. Kalau Allah tak khabarkan tentang peristiwa-peristiwa ghaib, akal tahu tak? Tak tahu. Maka akal itu telah Allah constrainkan boundaries dia. Ya, maka kewajipan akal adalah mengikut wahyu, ikut nakal. Sekali-kali tak boleh ditukar. Akal tu mengatasi dan mengungguli wahyu. Barang siapa yang bawa kaedah itu, maka itu kelompok yang batil, kelompok yang sesat. Ada tak kelompok itu? Ada. Baik. Sebab itu mereka menolak aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Contoh apa? Ya, mereka mengatakan para wanita tak perlu menutup aurat. Ya. Tak trendy, tak ikut zaman, ortodoks, menyulitkan, menyusahkan, membebankan. Hukum-hukum agama ini, ya, hukum barbarian, zolim dan sebagainya. Tu gunakan, betul kan? Dia kata kalau potong tangan ni, orang Islam hudung tangan nak bekerja macam mana? Ya, zolim sekali, sadis sekali hukuman itu. Ya, seorang yang melakukan zina ghairu musad, ya, direjam sampai mati dengan dibaling batu. Batu yang sederhana saiz. Zolim, tak bertamadun, tak sesuai dengan zaman sekarang. Ya, sebab apa dia letak hukum akal dia itu? Dan dia compare dengan hukum buatan manusia. Hukum buatan manusia sebenarnya lebih zolim. Bayangkan hukum mati duduk atas kerusi itu, renjata elektrik. Lagi zolim, lagi sadis. Ya, digantung. Ya, sebelum nak mati tu mau berseksa. Padahal kalau mengikut hukum Islam dipancung sekali. Ya. Tengok mati, selesai, mudah. Jadi nampak zolim, tapi bukan zolim, nampak tu mengerikan. Bukan zolim, istilah mengerikan. Mengerikan itulah highly impactful. Preventive measure supaya jangan orang lain buat. Berani-berani buat, kau kena macam tu. Tapi kalau hukum dunia gantung, tak mengerikan langsung. Betul kan? Tak ngeri. Ya. Di penjara saja. Kemudian sebat 3 kali sepanjang usia penjara. Kemudian tak nampak pula, orang lain tak tengok. Dia nampak, pegawai penjara saja. Apa faedah? Sebab tu agama mengatakan kena diisytiharkan, bagi orang lain tengok, as a lesson learned for them, to prevent, untuk mereka buat benda yang sama. Itulah agama. Sempurna aturan Allah, and it's very effective. Betul kan? Sebab tu mana-mana negara yang melaksanakan syariat Islam, ya, dengan segala kelebihan dan kekurangan, ya, jenayahnya totally different dengan negara-negara yang tidak melaksanakannya. Ya. Terasa keselamatan, terpelihara. Tengok jenayah di Amerika tu, setiap saat ada saja berlaku pelbagai pembunuhan, rogol dan sebagainya. Ya, di negara kita Malaysia ada je orang curi setiap hari. Bahkan orang bunuh pun banyak. Nampak tak? Menipu, mencuri, berdosa. Sebab apa? Sebab menggunakan hukum manusia. Hukum manusia, ya, yang tidak dapat menyelesaikan semuanya. Baik, kembali. Seorang mukmin itu hendaknya ketika syariat berkata kerjakan, okey, berkata kami dengar dan kami taat. Jika ia mengetahui hikmahnya, maka ia telah mendapatkan cahaya di atas cahaya. Dan kalau tidak mengetahui, maka hikmah itu yang mengetahui hanya Allah dan Rasulnya. Oleh kerana itu Allah berfirman, ya, apa saja yang Allah perintah, kalau kita tak tahu hikmah pun tidak memberikan kesan apa-apa. Betul kan? Yang penting kita buat saja. Kalau kita tahu, maka itu akan lebih menguatkan dan akan lebih menyemangati kita. Contoh dalam kasus-kasus yang boleh kita rasionalkan, ataupun yang memang telah diterangkan dalam syariat. Dalam syariat, contoh, sesiapa saja yang menuduh perempuan baik melakukan zina tanpa mendatangkan saksi, 4 saksi, maka dia disebat, dia sebanyak 80 kali. Dan kesaksiannya tidak diterima selama-lamanya, kerana dia termasuk dalam kelompok orang yang fasik, sebagaimana Allah sebut dalam surah An-Nur ayat 4 hingga 6. Ya, kecuali jika dia bertaubat. Tu kaedah agama. Ya. Tu. Jadi kalau dia pernah melakukan seperti itu, maka dia hilang keadilan, hilang kejujuran, tak boleh terima lagi dah dia. Credibility-nya out. Tu. Sebab apa? Dia telah melakukan satu pelanggaran yang sangat besar. Sebab apa? Menuduh ini adalah satu perbuatan yang sangat besar implikasi.
Dari sisi apa? Maruah, kehormatan, kedudukan orang yang dia tuduh. Ya. Sebab itu dalam hukuman tuduhan ini, ya, dipanggil qazaf. Maknanya menuduh seseorang yang mencalarkan, mencacatkan kehormatan dirinya ataupun mencacatkan keturunan. Betul kan? Satu yang khusus tentang perzinaan tadi, satu lagi adalah tuduhan selain daripada itu. Kalau menuduh tanpa saksi yang adil, 4 saksi pula ada syarat dia. Dia bukan senang. Maka hukum qazaf berlaku pada dia, iaitu disebat 80 kali, lelaki atau perempuan. Selain daripada itu, tuduh orang. Tuduh orang, hina orang, fitnah orang, mengejek orang, macam-macam. Ya, tuduh dia tu kafir lah, sesat lah, munafik lah. Secara takyin, engkau ya kafir contohnya. Tanpa mendatangkan alasan yang dapat dipertahankan. Ya, menuduh orang mencuri, menuduh orang korupsi, menuduh pemimpin rasuah. Berlaku tak ni? Tapi tak ada didatangkan bukti. Ikut je kata orang, dia pun ikut sama-sama menyumbangkan ucapan seperti itu. Maka orang seperti ini, ya, kalau dalam syariat Islam dihukum qazaf dia dengan apa? Hakim akan menjatuhkan hukuman takzir. Tergantung pada hakim, takzir apa bentuk, nak sebat ke, nak kurung ke, nak penjara ke, nak denda ke, itu supaya dia jangan berterusan berbaru. Tapi hari ini bila syariat itu tidak ditegakkan, manusia berleluasa tulis macam-macam, tuduh itu, tuduh ini. Ya, apatah lagi dalam urusan politik. Ini semuanya adalah persepsi. Kadang-kadang kita pun terjatuh juga, betul kan? Tuduh sekian-sekian ni, rasuah 40 pertuduhan, tapi belum dibuktikan. Dan kalau berbentuk politik, kita lebih berhati-hati. Kita kena lebih berhati-hati sebab orang politik ini saling bermusuh di antara satu sama lain. Bila dia memegang kuasa, dia akan cuba jatuhkan orang itu dan akan cari jalan berbagai macam buat tuduhan. Maknanya tuduhan itu purposely, bukan tujuannya untuk untuk menghapuskan jenayah berbagai. Purposely dia nak jatuhkan opponents dia tu, musuh dia. Jadi dia ada personal konflik. Bukan purely nak tegakkan hukum, bukan. Jadi berhati-hati. Dia boleh buat konspirasi. Konspirasi. Jadi kita dalam situasi itu jangan campur tangan, tawakuf. Dia khawatir apa yang mereka perbuat, permainan mereka itu hanyalah konspirasi, purposely. Tujuannya untuk menjatuhkan lawannya. Ya, dia akan cari pelbagai, by all means, ya, all out, nak pastikan dia tu. Maka bagaimana mula-mula dia buat, nak jatuhkan hukuman, sebelum hukuman dijatuhkan, wujudkan persepsi, betul kan? Maka semua orang berkata dia kaki rasuah lah, dia bagai-bagai, tak layak lah bagai-bagai. Nanya tak dia kawan tu? Mahkamah perlu jatuhkan hukuman, dan pelbagai lagi. Ya, banyak perkara yang boleh kita lihat dan berhati-hati. Jadi teliti dalam bab ini. Jangan jadi orang yang muflis di negeri akhirat. Tahan, kerana kita tidak mengetahui urusan itu. Apatah lagi, semuanya itu terkait tentang fitnah di zaman ini. Jangan masuk dalam urusan fitnah. Jaga diri. Ya, tu, protect yourself. Don't be busybody. Ya, sesuatu yang kamu tidak memiliki ilmu tentangnya. Apatah lagi dalam urusan tadi politik yang penuh dengan fitnah. Stay away. Distance yourself in order for you to be safe. Not today only, tu nanti di negeri akhirat. Ingat hadis tentang muflis, menuduh seseorang. Ya, walaupun kamu bukan direct tuduh, tapi kamu tu berkompromi tu. Kamu ikut menuduh bersama dengan orang yang menuduh. You are on the same boat. Dapat saham sama. Bukan payah nak dapat dosa. Ya, jadi berhati-hati. Oleh kerana itu Allah Ta'ala berfirman, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَارَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Dan tidaklah patut bagi lelaki mukmin dan perempuan mukminah jika Allah dan Rasulnya telah menetapkan sesuatu ketetapan, lalu ada pilihan yang lain bagi mereka terhadap urusan mereka. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33 ayat 36. Ketika Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha ditanya tentang mengapa kaum wanita diperintahkan untuk mengqadha puasa, akan tetapi tidak diperintahkan untuk mengqadha solat. Maka Aisyah radhiyallahu anha pun berkata, jawab,
Dahulu kami pernah mengalaminya, tetapi kami diperintahkan untuk mengqada puasa, dan kami tidak diperintahkan untuk mengqada solat. Jadi soalan yang bagus. Ya. Ada apa keganjalan lah hati. Kenapa ya? Puasa kena qada tapi solat tak. Padahal solat itu adalah ibadah yang by ranking atas lagi pada puasa, betul kan? Padahal solat itu diatur setiap 5 waktu, tak boleh ditinggalkan. Tapi bagi wanita, ya, tak diperintahkan. Ketika mereka datang haid, maka diharamkan bagi mereka solat. Ya, contoh. Lalu ditanya. Jadi bagusnya para sahabiah, apa-apa saja kemusykilan, tanya. Tanya pula kepada orang yang berilmu, jangan asal tanya. Ya, dan tanya kepada para wanita. Itu yang terbaik. Jadi jika seorang wanita memiliki kemusykilan dalam urusan agama, ya, cara yang terbaik tanya juga pada ustazah perempuan. Dulu itu prioritinya. Sebab itu menjadi fardu kifayah. Kena meramaikan para ustazah. Ustazah tu kena ramai. Apatah lagi kaum wanita tu lagi ramai daripada lelaki. Satu, bila seorang wanita bertanya pada wanita yang lain, dia tiada barrier at all. Betul kan? Bebas nak tanya. Kerana apa? Sesama perempuan. Yang kedua, iaitu tiada istilah malu nak tanya urusan terkait tentang urusan wanita. Kalau lelaki banyak fitnahnya, banyak bahayanya. Walaupun dia seorang ustaz. Seorang ustaz dia manusia, dia tak maksum. Ada, dia bahkan diuji lebih berat lagi menerusi jalan wanita. Ini berbahaya. Sebab itu fardu kifayah kena ramaikan para wanita menjadi ustazah agamawan yang jujur, benar ilmunya. Jangan jadi ustazah TikTok tu yang mengarut tu. Itu merosakkan, lagi membinasakan, bahkan boleh membawa kepada kesesatan. Dan satu lagi nak bertanya, pastikan orang yang ditanya itu memang orang yang kompeten, credible, knowledgeable, ilmunya sahih. Jangan asal tanya. Tengok sahabat tanya siapa? Aisyah radhiyallahu anha, seorang yang faqih, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa jawab Aisyah radhiyallahu anha? Dulu kami pernah mengalaminya, tetapi kami diperintahkan untuk mengqada puasa, dan kami tidak diperintahkan untuk mengqada solat. Seolah-olah Aisyah radhiyallahu anha menjawab bahawa kewajipan seorang mukmin itu hanya untuk mengamalkan syariat, baik ia telah mengetahui hikmahnya ataupun tidak. Inilah sikap yang benar. Sebab Nabi SAW menjelaskan seperti itu. Walaupun kalau nak dirasionalkan, sepatutnya solat tu kena qada jugalah. Sebab dia ibadah, dia rukun Islam, betul kan? Tetapi tak. Inilah beruntungnya seorang wanita ada kelonggaran dalam bab solat. Bila dia datang haid ataupun dia datang apa? Bukan, lain pada haid, apa yang perempuan tak solat? Salih, mana? Tu. Ya, ada pun lelaki tak ada. Tidak ada cuti. Ya. Sakit ke apa ke tetap solat. Musafir ke, sibuk kerja ke, tak ada langsung. Jadi tiba-tiba sihat tak solat, lagi parah. Ya. Solat ni ikatan kita dengan Allah sepanjang usia sampai mati. Bahkan bila dah mati kena solat jenazah pula. Nampak tak? Penting tak solat ni? Besar tak? Pokok agama. Sesudah syahadah, awal ibadah yang Allah akan tanya. Baik, kami memohon kepada Allah semoga memberikan kami dan anda sekalian, kata Syekh rahimahullah, sikap ittiba, iaitu meneladani sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta mewafatkan kita semua di atas sunnah dan mengumpulkan kita semua dalam golongannya. Sungguh Allah Maha Pemurah lagi Maha Mulia. Ini doa Syekh rahimahullah yang sangat besar faedah, iaitu agar kita semuanya dapat nikmat. Nikmat apa? Nikmat taat pada Allah dan sesuai dengan aturan sunnah. Betapa banyak manusia yang dia merasakan taat pada Allah, melakukan berbagai perintah, tetapi dia lakukannya tidak sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Banyak tak? Banyak. Ya. Yang lain yang diajar oleh Nabi SAW, lain pula yang dia buat. Yang disuruh dia tak buat, yang tak disuruh dia buat. Inilah dia bid'ah, lawan kepada ittiba'ur rasul. Dia ikut guru-gurunya, dia ikut hawa nafsunya, dia memandai-mandai, dia mengganti. Dan ini adalah fitnah yang sangat membinasakan, yang banyak berlaku sekarang. Sehingga mereka berani
mengadakan aturan baru dalam beribadah kepada Allah Ta'ala dengan pelbagai versi, ya, mengikut acuan masing-masing. Semoga Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada mereka agar mereka terbuka hati untuk meneroka seluruh sunnah-sunnah Nabi SAW dan menghidupkannya, ya, dan meninggalkan seluruh bentuk kebid'ahan yang mereka, ya, menikmatinya itu, padahal itu semuanya adalah fata morgana, ya. Baik, Allah Tabaraka Ta'ala berfirman, innama kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulih liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hanya ucapan orang-orang mukmin yang apabila mereka diajak kepada Allah dan Rasulnya agar Rasul memutuskan perkara di antara mereka, mereka berkata kami mendengar dan kami taat. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Surah An-Nur surah 24 ayat 51. Allah Tabaraka Ta'ala juga berfirman, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Maka demi Rabbmu, mereka tidak beriman sebelum mereka menjadikan engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai hakim dalam perkara yang mereka perselisihkan, sehingga kemudian tidak ada rasa keberatan dalam hati mereka terhadap keputusan yang engkau berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Surah An-Nisa surah yang keempat ayat 65. Ayat-ayat seperti ini banyak. Ini contoh tentang kewajipan kita, ya, sebagai seorang hamba dan sebagai seorang yang mengaku menjadi umat Nabi SAW, iaitu kita akan digezetkan sebagai orang yang beriman, ya, selama mana kita menjadikan Nabi SAW itu sebagai panutan, sebagai teladan, ya, dalam apa? Dalam beragama, ya, baik dalam bentuk ibadah apapun, semuanya telah ada aturan. Nak berselawat pada Nabi SAW, lafaznya, caranya, bilangannya, tempatnya, masanya, ya, semuanya dah dijelaskan oleh Nabi SAW. Jadi jangan kita memandai-mandai buat aturan baru dengan gubahan-gubahan dan sebagainya, lalu kita unggulkan gubahan-gubahan hasil daripada tangan manusia yang bukan Rasul, yang kita letak di tangga kedudukan lebih mulia pada Nabi SAW, lalu kita bersungguh-sungguh membacanya. Padahal apa yang ditinggalkan oleh Nabi SAW tu banyak, bahkan kita tak mampu pun nak buat semuanya. Ajaib kan? Sangat ajaib. Inilah, ya, penyakit hati yang paling berbahaya, yang banyak manusia terjatuh dan tidak menyedarinya, ya. Itu sekadar satu contoh. Banyak lagi amalan Nabi SAW yang mereka abaikan, yang mereka tinggalkan, ya. Mereka utamakan dan unggulkan amalan-amalan yang, ya, mereka cipta oleh guru-guru mereka, dengan alasan guru-guru mereka itu adalah guru-guru yang mencapai taraf kewalian dan memiliki kedudukan keistimewaan. Itu hanya anggapan mereka yang tak dapat dipertahankan. Kerana mana dalilnya? Yang sudah terang jelas daripada Nabi SAW, mereka abaikan, ya, mereka remehkan, mereka tak pandang, mereka tak pedulikan. Seolah-olah dalam bahasa kasarnya, amalan yang guru mereka ajar itu lebih power daripada amalan yang diajar oleh Nabi SAW. Inilah dia fitnah yang sangat membinasakan, ya. Khawatir di ayat ini, ya. Tengok, tak jadikan Nabi SAW sebagai hakim dalam perkara yang mereka persisihkan, dalam urusan agama, dalam urusan apa saja. Jadikan Nabi SAW itu sebagai, ya, the ultimate, the only, ya, reference, ya, the only example for us to follow. Nikmat tak bila kita dapat nikmat sunnah? Sebab tu Imam Ahmad rahimahullah mengajar kita ataupun mengamalkan satu doa yang beliau susun. Allahumma ahyina 'alal Islam was sunnah. Ya. Ya Allahumma ahyina. Ya Allah, hidupkanlah kami di atas Islam dan sunnah. Kenapa? Untuk membezakan. Ada orang Islam tapi lawan sunnah, tinggalkan sunnah, ulun habis-habisan melakukan perkara bid'ah yang dianggap itu adalah agama, padahal agama berlepas diri daripada apa yang mereka perbuat. Bid'ah ini tidak ada dalam agama. Yang ada sunnah. Sunnah yang ada tu pun tak mampu, terlalu banyak, ya, habis usia pun tak mampu, ya. Aturan hidup seorang Muslim tu banyak yang diatur oleh Nabi SAW. Dalam ibadah contohnya, nak berselawat, nak berzikir, nak berdoa, nak melakukan amal soleh, banyak Nabi SAW ajar, ya. Tu aturan kehidupan dunia. Nak keluar rumah, masuk rumah, pakai baju, tanggal baju,
Ya, tengok pohon berbuah. Ya, dan pernah mendengar ayam berkuku. Ada tak ayam kuku ada bawah? Berdoa, betul kan? Saat mustajab doa. Ketika hujan turun, tak terhitung banyak. Ya, bukalah buku-buku tentang iaitu sunnah-sunnah Nabi SAW. Semisal kitab Al-Azkar, Hisnul Muslim, ya, amalan sunnah setahun yang telah kita syarahkan. Alhamdulillah selesai 1000 amalan sunnah. Ya, dan banyak lagi kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama yang hendak mengajak manusia sungguh-sungguh agar hidupkan sunnah. Dan ini di antara ilmu yang hilang, yang diremehkan dalam sistem pendidikan atau kurikulum pembelajaran agama. Sepatutnya ya, perkara ini kena masuk dalam silibus. Ya, yang basic aturan hidup kita, keluar rumah, masuk rumah. Ya, nak pergi sekolah, anak nak pergi sekolah, balik sekolah, sampai kat sekolah, ajar anak apa nak dibaca. Tapi cuba tanya anak-anak itu, cuba buat survey, apa yang mereka baca? Tak ada bacaan dia. Ya. Nanti guru dia ajar benda lain pula di sekolah. Ajar benda lain. Ya. Dan dikaitkan dengan agama, padahal agama pada diri. Oh, nak cerdas ni, nak lapang dada, pegang, baca surah Al-Insyirah. Al-Insyirah, Al-Nashrah. Baca Al-Nashrah berapa kali. Ya, dan berbagai lagi. Atau baca ayat tertentu, hembus kat kepala. Ya, padahal itu tidak ada daripada sunnah Nabi SAW. Baik, kita berhenti pada sab perbahasan ketaatan tertinggi kepada Allah adalah dengan mematuhi perintah Allah dan Rasulnya. InsyaAllah banyak umur kita sambung, iaitu pada sab perbahasan potret kepatuhan para sahabat radhiyallahu anhum terhadap perintah Allah dan Rasul. Contoh-contoh bagaimana para sahabat ini menunjukkan contoh teladan yang tertinggi kepada kita dari sisi sikap mereka responsif terhadap apa yang Nabi SAW jelaskan. Mereka langsung berbuat. Mereka tidak mengingkari, tidak bertanya soalan yang rumit-rumit, yang sulit-sulit, ya, bertujuan untuk tidak melakukannya. Berbeza dengan kita umat sekarang. Ya, dah tahu terang jelas, tak mau juga buat. Dah diterangkan kebatilan, apa yang kamu buat itu bid'ah, tidak ada sumbernya, tetap degil nak berbuat. Tak nak tinggal. Bahkan yang sunnah kita terang jelas-jelas dengan dalil, tak terguris, tak tersentuh hati dia untuk berbuat. Inilah yang musibah orang-orang yang dijauhkan oleh Allah daripada sunnah, didekatkan kepada bid'ah. Sungguh ini adalah malapetaka yang patut disesalkan dan ditangisi. Itu akan berlaku bila? Bila orang memiliki iman yang benar. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.